Okay, so sekarang ni macam mana kita nak cari permutation of a set of object? Okay, so nak menggunakan factorial notation ni. Permutation of a set of object. A permutation is an arrangement of a group of objects in a particular order. The order of the object is taken into consideration. Permutation of n different objects. If there are n distinct objects, permutation of n object means the number of arrangement possible for the set of objects. The number of permutation of n object is n factorial. So, kalau kita nak susun n different object, contoh kita nak susun 5 dan kita pun ada 5 tempat. So, nak susun 5 tu. So, dia akan jadi n factorial. So, dia akan jadi 5 factorial ataupun 5P5. Let's look at this example. How many different word codes can be formed from all the letters of the word logarithm? So, dia nak formkan kod daripada logarithm ini. Daripada words logarithm. So, kita kira dulu ada berapa total words untuk logarithm. So, kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, saya ada 9 jenis huruf yang berlainan semuanya. Okay? 9 jenis huruf dan 9 tempat saya nak susun dia. Okay? So, dia membawa maksud 9P9. So, 9 dekat sini refer kepada objek. Okay. So, yang ini adalah tempat. Berapa total tempat yang ada? So, kalau kita ada 9 objek yang berlainan dan 9 tempat, so saya nak 9P9. Ataupun sebenarnya adalah 9 factorial. Okay. So, dia sama je dengan tekan kalkulator 362880. 362,880 cara untuk kita susun logaritma ni.